Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat pagi Terima kasih pada uh, Puan Wan Amisha Dan urus dia Bagi bootcamp pengurusan rangkaian ICT uh, Saya Siti Mariam binti Syahar uh, Ingin berkongsi uh, Sedikit ilmu Yang diperolehi sepanjang Menjalankan pengajian di UKM Hmm. Dan saya percaya ramai lagi uh, yang lebih pakar di mengenai dengan pengurusan rangkaian ICT dan uh, di sini uh, kita sekadar berkongsi. Saya percaya semalam uh, banyak disentuh aspek teknikal bagi menguruskan rangkaian ICT oleh Encik uh, Encik Tajul dan juga hands on yang dibuat oleh ini dan untuk hari ini saya lebih berkongsi dari aspek management pengurusan bagi kita memastikan perkhidmatan rangkaian yang disediakan dapat memenuhi kualiti yang kita kehendaki jadi untuk makluman semua sebelum ni saya memang berkhidmat di mampu Uh, lebih 7 tahun juga sebelum uh, melanjutkan pengajian di UKM dan saya harapkan doa semualah supaya dapat uh, saya menyelesaikan uh, penyelidikan ini mengikut tempoh yang ditetapkan. Untuk makluman di UKM saya di bawah seliaan uh, uh, Prof Madia Dr. Nuhizam Syafiie dan uh, Dr. Khairul Azmi Abu Bakar. Okey, uh, untuk hari ini saya akan uh, bercerita mengenai perkhidmatan perkongsian atau perkhidmatan berkongsi atau perkhidmatan guna sama. Itu adalah tema-tema yang diguna pakai dan saya sentuh sedikit latar belakang kajian bagaimana saya come out dengan cadangan kerangka ini dan dia daripada hasil daripada uh, temu bual dan sepanjang menjalankan kajian saya highlight isu dan cabaran yang dihadapi oleh pasukan pengurusan perkhidmatan perkongsian ICT uh, di setor awam dan seterusnya berdasarkan kepada maklum balas dan juga penilaian oleh pakar Syarikat Maut dengan kerangka kualiti perkhidmatan yang boleh dijadikan asas untuk menilai kepuasan pelanggan terhadap perkhidmatan yang kita sediakan. Secara uh, umumnya ya, berdasarkan kepada definasi perkhidmatan perkongsian dalam oleh penyidik-penyidik di seluruh negara kita boleh katakan perkhidmatan perkongsian ni dia ada banyak tapi uh, dia ada rangkaian, kewangan, sumber manusia tapi untuk ICT kita sedia maklum bila kita berkongsi, kita berkongsi meja bantuan, meja bantuan iaitu contohnya uh, perkhidmatan kita punya talian ni lah uh, Meja bantuan kerajaan, kita ada rangkaian, pusat data dan security, majisok semua tu Yang itu kita kata kita kongsikan uh, untuk kerajaan bagi menyampaikan perkhidmatan kepada kementerian atau agensi dan apa yang berlaku bila kita menyediakan perkhidmatan berkongsi ini adalah satu strategi kolaboratif di mana kita akan tumpukan wujudkan satu unit baharu tapi di dalam dalam situasi di Malaysia kita adanya mampu yang merupakan uh, satu unit yang dikhususkan untuk menguruskan perkhidmatan perkongsian bagi kementerian dan agensi dan apa matlamat kita melaksanakan perkhidmatan perkongsian ni sudah semestinya kita inginkan keberkesanan nilai penjimatan kos dan peningkatan penjimatan kita kepada pelanggan dalaman dan juga kepada rakyat. Dan bila kita berkita mengenai apa dan kenapa pasti bagaimana. So bila bagaimana ni inilah wujudnya kita kata bahagian uh, penjimatan guna sama yang diuruskan di bawah mampu. So kalau kita lihat perkhidmatan uh, guna sama yang disediakan ber, di, uh, melibatkan rangkaian pusat data uh, aplikasi disediakan untuk semua kementerian dan agensi dalam sektor awam Okay. Terusnya bila kita berkata perkhidmatan berkongsi, ia bukanlah satu hak mutlak, hak mutlak um, mampu itu sendiri Di sini kita kena lihat banyak pihak yang berkepentingan yang menyumbang kepada kualiti perkhidmatan perkongsian yang kita sediakan Dan perkhidmatan perkongsian yang disediakan sebagai contohnya peranan yang dimainkan oleh service center Atau pemampu adalah bertanggungjawab kepada kerajaan as a whole dan di situ dia menyampaikan perkhidmatan kepada pelanggan. Dan selain daripada itu dia juga berinteraksi dengan pelbagai pihak di pihak pembekal, pembekal, pihak konsultan dan juga uh, untuk perolehan dengan pihak-pihak luar. So, kalau kita lihat kat sini peranan yang dimainkan oleh pihak mampu bukan sahaja daripada segi strategik tetapi juga pengurusan dan Operasi serta sokongan terhadap keseluruhan perkhidmatan pengkongsian yang disediakan So dekat sini uh, Matlamat saya supaya uh, adanya mutual iaitu Masing-masing uh, faham tanggungjawab yang dimainkan oleh pihak uh, Penyedia perkhidmatan perkongsian dan juga pengguna kepada perkhidmatan Sebab nanti-nanti saya highlight antara isu-isu yang timbul Dan cabaran dalam menguruskan perkhidmatan ini ada melibatkan banyak pihak. Okey seterusnya, ini antara ga, uh, uh, ringkasan lah. Uh, pelaksanaan perkhidmatan berkongsi ni bukan hanya di Malaysia, dilakukan di, di luar negara lagi dan di negara-negara di lain kita boleh nampak dan ICT ni memang merupakan antara elemen perkhidmatan perkongsian yang dilaksanakan dan diyakini memang dapat mengoptimumkan dan memberikan kebersihanan kepada perkhidmatan yang disediakan. Okey, seterusnya yang ini saya bagi ringkas sajalah. Bila kita melihat kepada kajian mengenai kualiti perkhidmatan, kita dimensi yang kita lihat tu kita nampak memang uh, ramai yang tahulah bila kita berkata mengenai perlunya ada profesionalisme, keseragaman perkhidmatan, SLA, uh, kebanyakan orang memang tahu dan itu adalah elemen-elemen yang orang kata memang kalau kita siapa yang biasa buat survei untuk ni memang kita nampak lah ini antara elemen-elemen yang memang di diambil kira dan kalau ikutkan bila kajian nampak dalam perkhidmatan berkongsi ni Memang tak banyak lagi diwujudkan That's why uh, saya come out dengan cadangan kajian ini Dan untuk maklumat, ini sebenarnya dah letak belakang Mungkin uh, saya sharing benda ni bukanlah uh, Mungkin bagi setengah orang kata eh kenapa nak sharing kan Tapi sebenarnya saya just share benda ni Kalau ada selepas ni pegawai-pegawai yang ingin Uh, melanjutkan pengajian dalam peringkat sarjana ataupun uh, PhD mungkin boleh uh, uh, ambil sedikit ilmu yang ada ni macam mana kita boleh uh, bersedia uh, untuk me melanjutkan pelajaran dalam sesuatu bidang so dekat sini bila saya berkata mengenai kerangka kualiti perkhidmatan perkongsian ni elemen yang terlibat kat sini adalah kualiti perkhidmatan, perkhidmatan pengkongsian dan juga kepuasan pelanggan. Itu adalah tiga aspek yang bidang yang saya perlu kaji dan juga kenapa saya memilih ITIL. Sebenarnya dalam pengurusan uh, perkhidmatan ICT ada banyak PM BOK ke PIMS tu uh, dan juga ITIL tapi dalam kes ni saya memilih pada ITIL which saya rasa dia lebih eh uh, untuk perkhidmatan infrastruktur teknologi maklumat dan dalam uh, bila kita bercakap mengenai kepuasan pelanggan tak kira dalam bidang apa pun SERVQUAL adalah satu model kepuasan pelanggan yang memang daripada dulu kini dan mungkin sampai bila-bila akan digunakan secara meluas so um, dalam kajian ini saya ambil kira, kira juga elemen-elemen uh, yang ada dalam SERVQUAL dan juga model kejayaan sistem maklumat walaupun fokus kepada infrastruktur tetapi kita boleh gunakan model sistem maklumat itu dalam kita merangka semula apakah yang bersesuaian dengan infrastruktur teknologi maklumat. So dekat sini uh, saya tak, tak tak detail lah ya sebab kita saya ada empat fasa penyelidikan yang melalui pelbagai Hmm, proses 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 penyelidikan telah ditetapkan temubual analisis kandungan dan juga analisis menggunakan kaedah Fazi Delphi so ini secara umumnya macam mana saya come out dengan at the kerangka kualiti perkhidmatan sele uh, selepas melalui tiga fasa actually dalam kajian ini Secara umumnya saya kongsikan sedikit sebenarnya modal bila kita membuat kajian mengenai kualiti perkhidmatan ini terlalu banyak sebenarnya model-model kualiti yang dibangunkan which uh, yang ini saya highlight uh, a few lah yang saya uh, kaji dan di sini kalau kita lihat kita tengoklah first of qual ni lima lima elemen dimensi yang dinilai ni memang diguna pakai meluas dalam apa apa bentuk kajian dan yang terbaru saya rasa kajian untuk kualiti PDSA baru saja diedarkan bukan barulah dalam proses untuk edaran ni dan saya nampak memang kelima-lima ni diguna pakai dalam penilaian kajian bagi PDSA dan juga kalau kita tengok ISV yang ini adalah untuk sistem daripada sisi sistem uh, uh, Dilon and Madeline ni pun memang good, kalau mana-mana kajian berkaitan dengan uh, sistem memang kebanyakannya menggunakan pakai model kajian uh, IS oleh Dilon and dan yang lain-lain tu kalau kita tengok ada kita lihat macam alignment model ni dia tengok strategi, dia tengok service delivery system dan juga infrastruktur itu sendiri So basically ini adalah contoh modal-modal yang di, uh, yang terdapat dan kita perlu ambil kira bila kita ingin merangka sesuatu uh, kajian uh, berkaitan dengan uh, apa bidang sekalipun tapi dalam kes ini dalam bidang kualiti perkhidmatan So secara umumnya saya rasa mungkin ada yang tahu uh, pasal IT ya. Dan kajian saya pada ketika itu tahun 2017 saya menggunakan ICT version, version 3 uh, uh, kutipan data pada 2018 maka tapi yang terkini ada version 4 walaupun bagaimanapun version 4 ini masih lagi tidak diguna pakai secara meluas terutama di Malaysia uh, dan uh, saya lihat version 4 itu adalah lebih fleksibel uh, tetapi dia meng Uh, dia menekankan aspek uh, penyampaian perkhidmatan uh, uh, dan kepuasan pelanggan which kebetulan adalah sama dengan matlamat kajian saya ini. So uh, bagi saya saya penggunaan IT version 3 ini bertepatan untuk kita ni uh, teruskan uh, dan kalau dilihat uh, dalam 5 fasa IT ini iaitu service strategy, service design Servis Transition, Servis Operation and Continuous Servis Improvement Dan bila kita lihat benda ni, selalunya bila kita menjawab soalan kepuasan pelanggan Kebanyakan elemen yang diambil kira dalam penilaian adalah Servis Operation Kalau kita lihat Servis Operation ni memang banyak diambil kira dalam penilaian Kepuasan Pelanggan tetapi dalam konteks ini Saya cuba mengubah Aspek penilaian Dengan mengambil kira Servis uh, Strategi Design, transition, operation Dan continuous service improvement Maksudnya, kepenilaian itu Bukan hanya pada operation Tetapi kita ambil kira Kesemua lima-lima elemen yang ada Ini bagi uh, Kita Memastikan kita Uh, tidak, kita tahu di mana uh, kelemahan kita dalam melakukan strategi, reka bentuk, transition Dan continuous risk improvement, bukan hanya operation semata-mata So dekat sini, uh, kita, uh, ini maksudnya dua-dua pihak, win untuk dua-dua pihak Bagi pengurus perkhidmatan dan juga Uh, pelanggan perkhidmatan. So maksudnya pengurus perkhidmatan tahu kat mana kelemahan dekat strategi. Mungkin ada input-input daripada pelanggan yang perlu kita ambil kira dan kita tambah baik apabila kita ingin melakukan uh, uh, pelaksanaan strategi baru Dan sebenarnya bila ada kesemua elemen ini Ia boleh dijadikan rujukan sekiranya selepas ini ada lagi kita nak wujudkan Perkhidmatan perkongsian yang baru Yang boleh kita uh, adaptasikan bagi uh, bagi at the end adalah untuk kita meningkatkan kualiti perkhidmatan kita secara keseluruhannya So dekat sini kita boleh nampaklah uh, servis strategi tu maksimal kita tahu organisasi perkhidmatan pengurusan nak mencapai matlamat, matlamat apa untuk setiap holder pengurusan atasan dalam masa yang sama kita tahu pelanggan perlukan apa dan juga daripada strategi yang telah mantap itulah kita convert kepada plan untuk kita menyediakan perkhidmatan dan kita menyampaikan uh, objektif setiap pelanggan tu dapat dicapai dan seterusnya kita melakukan proses pelaksanaan ataupun transition peralihan itu dengan mengambil kira semua elemen-elemen daripada segi asset configuration dan uh, pengetahuan yang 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 perlu ada dan perlu di difahami oleh pelanggan dan seterusnya service operation ni saya rasa majoriti semua orang tahulah apa nak cepat Uh, nak tindak balas segera uh, yang itu memang kebanyakannya semua tahu dan yang seterusnya con continuous wish improvement Ma improvement maksudnya bila kita menyediakan perkhidmatan kita kena pastikan kita sentiasa lihat apakah penambahbaikan yang perlu kita buat dan perlu kita ambil kira uh, dalam memastikan uh, perkhidmatan yang kita sediakan sentiasa berada tahap pada tahap kualiti yang TikTok lah orang kata kan. Ah, okay. Itu secara umumnya, secara keseluruhan. Tetapi bila, okay, yang ini, uh, so berdasarkan kepada uh, lima stage tadi, saya harap tuan-tuan uh, uh, dan puan-puan boleh dapatlah sedikit gambaran uh, pelaksanaan secara keseluruhan untuk perkhidmatan yang, perkongsian atau perkhidmatan guna sama. So dalam kita menjelaskan um, nak menyediakan perkhidmatan tu pasti ada isu dan cabaran yang kita perlu hadapi dan ini antara isu-isu yang di-highlight uh, ya yeah. di pihak melibatkan dua pihak pihak pelanggan dan juga pihak penyedia perkhidmatan so sebagai contoh bila uh, perkhidmatan dikonsit itu dikumpulkan di satu tempat secara umumnya memang a uh, mendapatkan sumber Mendapatkan sumber yang diperlukan adalah satu benda yang kritikal Sebab kalau ikut pelaksanaan perkongsian di luar negara Bila kita buat perkhidmatan berkongsi, consolidation tu bukan hanya daripada segi tugas atau skop sahaja Tetapi termasuk juga personal tetapi kalau kita lihat yang dimampu ni dia kurang sikit yang uh, untuk consolidate uh, Uh, sumber uh, di peringkat operation. Nah ini kita baca peringkat operation mungkin daripada segi strategi memang dah ada orang tapi yang operation. So antara lain dia nak memenuhi ekspektasi pelanggan. Bila tadi kita tengok strategi, bila kita come out dengan perkhidmatan berkongsi sudah semestinya dia ada dia punya servis yang kita tawarkan, kategori-kategori perkhidmatan yang disediakan dan kita tengok mungkin ada yang tidak dapat memenuhi sepenuhnya apa yang pelanggan inginkan dan antara yang agak ni lah, agak uh, pengurusan kontrak ni sebenarnya dia tak ada dalam kajian lampau tapi dalam kes di Malaysia ni pengurusan kontrak ni satu elemen yang orang kata merupakan satu isu dan cabaran uh, yang ini memang uh, mungkin manajemen kena lihat sebab nak menguruskan satu kontrak untuk perkhidmatan uh, berkongsi melibatkan seluruh kementerian dan agensi Ia merupakan satu uh, cabaran yang besar Yang mana uh, bila kita pengurusan kontrak ni disediakan oleh pegawai IT juga sebenarnya Kalau dalam senario ni mampu ni bukan orang lain pun Jadi orang yang menguruskan operasi dan itulah orang yang perlu menyediakan kontrak bagi perkhidmatan dan yang lain-lain ni adalah untuk penyeragaman bila kita ada kualiti uh, kategori perkhidmatan sudah semestinya ada pelanggan yang mungkin sebelum ni mewah dan bila diseragamkan mungkin jadi kurang mewah sedikit. Ha, tetapi apa yang ditawarkan tu pastikan mencukupi untuk uh, uh, kelangsungan ataupun kesinambungan perkhidmatan uh, pelanggan dan seterusnya, permintaan teknologi baharu. Biasalah uh, bila IT ni sentiasa dan terlalu drastik dia punya perubahan dia dan semua orang akan uh, inginkan teknologi baru supaya kita tidak ketinggalan. Tetapi uh, kita perlu faham juga di peringkat pusat actually uh, penyedia khidmatan mereka perlu mengambil kira pelbagai, um, uh, pelbagai aspek dan juga perlu melalui pelbagai proses bagi memastikan uh, perkhidmatan uh, baru yang di, ingin disediakan itu adalah memenuhi matlamat uh, dan bajet yang ditetapkan. Yang itu sebenarnya um, banyak uh, dalam uh, level strategik di peringkat penyedia perkhidmatan. Dan seterusnya, in terms of penggunaan dan peroptimuman. Yang ini biasanya ni di, dalam kategori pengurusan operasi. Ha, yang ini yang selalu kadang-kadang jadi isu yang besarlah sebenarnya. Bukan isu kecil ni sebenarnya. Masing-masing akan kata uh, bila pihak penyedia perkhidmatan lihat tak guna sepenuhnya. Tapi pihak pelanggan kata slow tak ni. Tapi kat situ ada... Banyak isu sebenarnya yang perlu ada mutual ataupun perbincangan yang lebih teliti antara penyedia perkhidmatan dan juga uh, pelanggan perkhidmatan So yang seterusnya, peningkatan pelbagai skill Sebenarnya bila salah satu matlamat utama perkhidmatan berkongsi ini sebenarnya uh, Skill kemahiran ICT sepatutnya lebih meningkat Tapi kita tak pernah nilai adakah betul bila kita laksanakan ni, kemahiran ICT ini meningkat. So, itu antara elemen yang agak tidak diambil kira dalam uh, penilaian perkhidmatan berkongsi. Dan saya tengok benda tu perlulah sebenarnya kita perlu li, uh, nilai, bila kita laksanakan uh, perkhidmatan berkongsi adakah matlamat utama ataupun faedah dengan pelaksanaannya kita dapat capai Yang itu kena ada sebenarnya untuk kita menilai kualiti uh, perkhidmatan yang telah kita sediakan So basically uh, itu uh, ada paper lah sebenarnya berkaitan dengan uh, isu dan cabaran dalam uh, meningkatkan uh, kualiti uh, isu dan cabaran dalam menguruskan perkhidmatan perkongsian ICT. Okey seterusnya uh, ini adalah uh, kerangka awal sebenarnya berdasarkan kepada IT tadi inilah dia yang perlu ada iaitu kita tambah perlunya ada nilai perkhidmatan berdasarkan kepada kajian lampau dan juga temu bual dengan sembilan pakar informan yang saya kenal pasti ini adalah lima Faedah atau matlamat perkongsian yang perlu kita capai sebenarnya Iaitu pengurangan kos uh, bergantung kepada uh, dengan perkhidmatan yang lebih banyak Dan juga pengurangan pertindanan skop kerja Maksudnya skop kerja itu tak ada bertindih lah antara pihak penyedia perkhidmatan dan juga pelanggan dan itu uh, yang ketiga peningkatan kecepa, keke, kecekapan penyampaiankhidmat of course itu matlamat yang utama untuk kita pastikan uh, bila dah ada consolidate ni pengurusan lebih mudah uh, troubleshooting lebih mudah dan juga untuk memastikan kualiti yang diperolehi oleh setiap kementerian dan agensi itu uh, memenuhi keperluan bisnes masing-masing dan juga yang keempat peningkatan pengetahuan yang ini yang saya kata tidak ada penilaian dibuat sebenarnya yang betul-betul kita khusus untuk uh, bila kita melaksanakan apa-apa uh, perkhidmatan yang dikongsi yang kelima penyeragaman perkhidmatan penyeragaman perkhidmatan adalah satu isu utama tadi kalau uh, tuan puan ingat balik tadi dalam slide sebelum ini ia antara isu utama dan Uh, satu cabaran untuk kita pastikan pihak pelanggan boleh menerima apa perkhidmatan telah diseragamkan mengikut kategori perkhidmatan yang disediakan. So basically ini adalah uh, cadangan awal uh, mengambil kira semua IT punya kerangka dan seterusnya selepas uh, melalui beberapa pusingan uh, daripada segi uh, pasal awal, Uh, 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 Sisi temubual dan juga uh, analisis fajil delphi. Di sini uh, kita di sini kita ada uh, tentukan banyak elemen-elemen uh, yang boleh digabungkan. Bila kita nak menilai uh, kepuasan pelanggan, saya uh, kami uh, pasukan kajian ini tidaklah uh, menggunakan hasil sepenuhnya daripada IT tetapi bila kita dah melalui beberapa proses, kita tengok adanya penggabungan dan adanya elemen yang tidak perlu kita buat untuk penilaian. So, akhirnya ini adalah elemen-elemen uh, yang telah kita kenal pasti untuk Dijadikan cadangan bagi menilai kualiti perkhidmatan perkongsian Kalau kita lihat uh, sebenarnya kalau kita lihat yang ringkasan ini Kalau kita tengok ada uh, A2 portfolio sebenarnya yang dalam dia tu yang A23, A21, A21 tu Actually itu adalah uh, item, uh, attribute yang itu ada hilap sikit ya, itu tu. Yang itu sebenarnya adalah item attribute yang telah dikumpulkan daripada pelbagai kajian lampau Kita letakkan mengikut kategori A2, A4, apa item-item yang perlu ditanya A1, apa item yang perlu ditanya dan A3, apa item dia So basically dekat sini ada 143 item sebenarnya tapi dalam saya punya slide ini saya cuma kongsikan in term of dimensi dan elemen sahaja. Sebab so, kalau nak nak go through item tu terlalu banyak tapi cukup untuk kita tahu dalam uh, uh, dimensi elemen dan item ini ini adalah proses yang kita, uh, saya lalui dan akhirnya kita tentukan berdasarkan advice, kita tentukan keutamaan setiap elemen dalam dimensi itu sebagai contoh dimensi strategi apa elemen mengikut keutamaan yang perlu ada actually jadi kalau kita tengok balik semula macam mana kita buat kita punya penilaian kepuasan pelanggan mungkin tuan-tuan boleh tengok adakah diambil kira elemen portfolio elemen Pemintaan uh, permintaan dan hubungan dengan pelanggan elemen strategi ada diambil kira dalam kita menjalankan penilaian perkhidmatan yang kita sediakan so uh, saya dah, dah sampai slide yang terakhir ni kalau ikut kan oh ada soalan okay. saya buat ni Okay, oh ada berapa? tiga soalan ni ya. sekejap, saya habiskan dulu yang ni, nanti saya jawab soalan ni ya. Tiga je lah ya. Okey. Okey, saya jawab dulu, uh, saya present dulu slide yang terakhir ini sebelum saya jawab ni. Boleh? Boleh. Okey, ya. Jadi, dekat sini, uh, kerangka yang saya bagi ni, kalau kita nampak, ini adalah elemen-elemen uh, mengikut kepentingan selepas melalui proses penilaian oleh 19 orang pakar. So, maksudnya, elemen-elemen ini perlu ada dalam kita membuat penilaian supaya kita tak terlepas. Sebagai contoh, kalau saya buat kerangka ni kalau kita nak, nak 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 nilai in term of reka bentuk je kita fokus pada reka bentuk boleh aja tak ada masalah pun kalau kita nak fokus pada dua uh, tiga dimension pun tak apa uh, kalau kita macam operasi memang dah ada kajian uh, khusus untuk menilai kualiti perkhidmatan operasi kita boleh uh, kita tak payah buat pun, kita buat dia berasingan, tak ada masalah So dekat sini saya dalam kerangka ni dia lebih kepada Flexibility untuk kita buat Tapi kita kena ambil kira Pastikan benda yang utama tu kita ada nilai ha, Itu dia So uh, at the end kalau kita tengok Berdasarkan uh, kesepakatan Consensus uh, 19 pakar Penyeragaman perkhidmatan adalah Faedah yang patutnya kita capai Dalam pelaksanaan perkhidmatan perkongsian Peningkatan kemahiran dan skills setiap uh, tu Adalah yang perlu kita capai Optimum cost Dan juga yang Kalau ikut kan itulah Yang kecekapan perkhidmatan tu Yang terakhir Sebenarnya uh, Sebab apa yang mungkin yang terakhir Sebab memang Bila kita buat ni Memang warahsia perkhidmatan tu Cekak Okay uh, So Basically it, Itulah dia uh, Rumusan akhir uh, uh, Elemen Dimensi dan elemen Yang perlu ada Dalam kita menilai Perkhidmatan perkongsian oh, uh, Saya harap Uh, peserta-peserta, tuan-tuan dan perempuan, adik-adik tu macam ni kakak lah lebih lain, adik-adik uh, uh, boleh bantulah, so itu je daripada saya perkongsian ilmu yang sedikit